3, 2, 1. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uhayyikum bi tahiyyatin Islam, tahiyyatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kita dapat bersama-sama untuk meneruskan pembelajaran dan pengajaran kita pada hari ini. Insya-Allah pada hari ini ustaz akan meneruskan dengan pelajaran sirah, bidang sirah dalam tajuk kebijaksanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum itu, marilah sama-sama kita membuka kelas kita pada pagi ini dengan kita membaca doa. Insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Marilah sama-sama kita teruskan pelajaran kita pada hari ini, iaitu dalam unit 2 dan tajuk kebijaksanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sejauh mana kita memahami maksud fatonah ataupun yang dimaksudkan dalam tajuk kita pada hari ini tentang kebijaksanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatonah huruf dia fa ta alif nun ta. Okey, fatonah ini adalah perkataan bahasa Arab, perkataan bahasa Arab. Sebagaimana yang kita tahu dalam satu lagu daripada lagu kumpulan Rehan yang mungkin kita pernah dengar, dan lagu dia berbunyi lebih kurang macam ni. Siddiq amanah tabligh fatonah, benar amanah menyampaikan bijaksana. Siddiq amanah tabligh fatonah, benar amanah menyampaikan bijaksana. Itu dia adalah lagu daripada kumpulan Rehan tentang sifat-sifat wajib bagi seorang rasul ataupun seorang nabi. Dan salah satu yang disebutkan adalah perkataan fatonah, sifat yang disebutkan fatonah. Baik, apakah yang dimaksudkan dengan fatonah? Fatonah bermaksud bijaksana. Bijaksana, iaitu kecerdikan lah. Fatonah ni bijaksana. Berakal budi. Mempunyai akal fikiran yang waras, yang baik. Yang mampu memberikan kebaikan atau manfaat kepada orang lain. Okey. Dan pandai. Okey. Dan pandai. Maksud kata maksud fatonah ini adalah bijaksana, berakal budi dan pandai. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang nabi yang sangat bijaksana. Kita tahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan baginda sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui, yakni tidak diberikan pengetahuan pada permulaannya kecuali apabila telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala membuktikan sifat kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pada masa yang sama, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, terserlah sifat-sifat bijaksana ataupun fatonah
yang berada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam selain daripada sifat-sifat seperti sifat siddiq, amanah dan tabligh. Okay. Sifat fatanah ini, kebijaksanaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dibuktikan dalam beberapa peristiwa ataupun beberapa perkara ataupun penyelesaian masalah yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita lihat apakah antara keunggulan ataupun kita sebut keunggulan sifat fatanah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun dari sudut apakah peristiwa-peristiwa yang menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini diberikan dengan sifat fatanah ataupun bijaksana ini. Yang pertama, kita lihat ketika peristiwa peletakan Batu Hajarul Aswad, bagaimana pertelingkahan antara kaum telah berlaku. Dan ketika itu Nabi SAW telah mengambil kain dan diletakkan batu Hajarul Aswad itu di atas kain tersebut. Lalu dipanggil ketua-ketua setiap kabilah yang tadi mereka ni duduk berebut untuk nak letak batu Hajarul Aswad tu. Ini nak letak, orang ni pun nak letak, orang ni pun nak letak. Akhirnya Nabi SAW mengumpulkan mereka berempat daripada suku ketua-ketua kaum ini. Mereka pun memegang setiap bucu kain apabila batu Hajarul Aswad itu diletakkan di atas kain tersebut. Jadi di sinilah melihatkan bagaimana kebijaksanaan Nabi SAW menyelesaikan perselisihan ataupun pertelingkahan yang berlaku di antara mereka. Di sini adalah antara bukti sifat fatanah ataupun bijaksananya Nabi SAW. Yang kedua, apabila kita lihat dari sudut bagaimana Nabi SAW membuat strategi berhijrah Nabi dan Muhammad SAW bersama kaum muslimin. Kalau kita lihat jalan yang biasa digunakan di dalam peta ini, apabila Nabi SAW berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Okay, hijrah, jangan lupa. Hijrah maksudnya perpindahan Nabi SAW dengan kaum muslimin daripada kota Mekah ke mana? Ke kota Madinah atas perintah Allah SWT. Okay? Dan kalau kita lihat, okay, route ataupun jalan yang warna merah ni adalah jalan yang kebiasaan digunakan oleh orang-orang ataupun para pedagang pada ketika itu. Tetapi Nabi SAW dengan kebijakan, dengan sifat fatanah yang berada pada Nabi SAW, kita lihat Nabi SAW menggunakan jalan yang berbeza. Ya, ini jalan yang ditandakan atau diwarnakan dengan warna hijau. Inilah jalan yang Nabi SAW gunakan ketika hijrah. Yakni jalan ini adalah jalan yang berbeza untuk mengelakkan berlaku sebarang masalah ketika hijrah Nabi SAW. Di situ kita lihat kecerdikan Nabi SAW atau sifat fatanah Nabi SAW. Seterusnya, kalau kita lihat dua kaum yang selalu bergaduh, akhirnya dengan sifat fatanah Nabi SAW, Nabi SAW telah dapat mempersaudarakan antara kaum Aus dan juga Khazraj. Dan di sini kalau kita lihat, Nabi SAW telah menjadikan mereka sebagai saudara antara kaum Aus dan juga Khazraj. Baik, berikutnya adalah membentuk piagam Madinah. Okey, sebagaimana yang kita tahu bahawa negara Madinah ini adalah negara ataupun negeri yang dibentuk oleh Nabi SAW, negara pertama yang dibina secara dasarnya yang mempunyai perlembagaannya sendiri. Okey, negara Islam yang pertama, negara Madinah. Okey, dan negara Madinah ataupun negeri Madinah ini tidak boleh tidak mesti ada perlembagaan dan untuk memastikan kelancaran pentadbiran ketika pemerintahan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah pada ketika itu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sifat fatanah ataupun kebijaksanaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan kecerdikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah membentuk piagam Madinah. Dan ini akhirnya memberikan keamanan dan kedamaian kepada kaum muslimin dan juga orang yang bukan Islam yang menduduki Madinah pada ketika itu. Seterusnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang usahawan yang unggul. Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang kita tahu bahawa
beliau telah membantu isterinya iaitu Sayyidatina Khadijah, yang mana Sayyidina Khadijah ini merupakan seorang usahawan yang hebat juga. Apabila Nabi SAW menjalankan perniagaan bersama beliau, maka kita lihat bagaimana Nabi SAW memperolehi banyak keuntungan. Perniagaannya menjadi perniagaan yang sangat laris, dan ini membuktikan Nabi SAW adalah contoh usahawan yang unggul, yang sangat hebat. Okay? Nabi SAW tidak perlu tidak, seorang yang berniaga mesti mempunyai ilmu. Dan ilmu inilah yang Nabi SAW gunakan sebagai kebijaksanaan beliau untuk memastikan barang dagangan Nabi Baginda SAW terjual dan mempunyai hasil yang sangat lumayan. Inilah membuktikan Nabi SAW itu mempunyai sifat yang unggul dari sudut fatanah ataupun kebijaksanaan Baginda SAW. Dan Baginda SAW boleh menjadi seorang usahawan yang unggul dengan sifat-sifat yang unggul. Maka Ustaz rasa setakat itu sajalah untuk bahagian pertama kita pada hari ini. Dan secara kesimpulannya ataupun rumusan pembelajaran kita pada hari ini adalah fatanah. Okay, dilihat pada skrin. Fatanah bermaksud bijaksana, berakal budi dan pandai. Okay, dan enam ataupun lima bukti yang menunjuk Nabi SAW mempunyai sifat fatanah adalah yang pertama, tentang peristiwa peletakan batu Hajarul Aswad. Yang kedua, strategi berhijrah Nabi SAW mempersaudarakan kaum Aus dan Khazraj, membentuk piagam Madinah, dan yang terakhir, usahawan yang unggul. Ini membuktikan Nabi SAW merupakan pilihan Allah SWT yang mempunyai sifat yang disebutkan fatanah, iaitu sifat bijak. Itu sahaja pada hari ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.